Itikaf 10 hari, Sahih Al-Bukhari nomor 1903. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam selalu beritikaf pada bulan Ramadan selama 10 hari. Namun pada tahun wafatnya, beliau beritikaf selama 20 hari. Pesan 1. Anjuran untuk beritikaf di bulan Ramadan. 2. Rasulullah beritikaf selama 10 hari setiap Ramadan, kecuali di tahun di mana beliau wafat, beliau beritikaf 20 hari.